Lempar. Ambruk. Lagi. Bagus. Lagi. Terus. Bagus. Lagi. Iya, lagi. Iya, bagus. Emang saya? Iya. 6 ditambah 5 piro. Satu. 6 kurang 5 1. Bagus sih. Main minion. Kakak beli apa kakak? Mobil remote. Mobil remote? Gak boleh gitu, gak boleh. Dosa. Ayo, Diandra. Minionnya mana, Diandra? Bagus. Suka? Ayo, lempar lagi, Diandra. Ayo, lempar lagi. Terbang. Dalam. Ayah.